Eli. This is my garden. My garden has spinach. Okay. This is my chili dish. And here are the chilies. Okay. Hi, Assalamualaikum. Nama saya Nurusna. Umur saya 6 tahun. Go green with CIC. Husna tanam pokok bunga. Buang. Tu seram dah kat dalam sekali. Takut. Dah, baik. Takut. Ya, sudah. Lagi. Banyak sikit.